sure I will be with him di hari akhirat nanti. Ada saat I did something, alhamdulillah. I did nothing, innalillah. Saya minta maaf, this is my first time datang Australia, datang sampai ke Perth, alhamdulillah. Dan dapat rasakan suasana kekeluargaan yang sangat indah, alhamdulillah. Ada orang Malaysia, ada orang Indonesia, ada orang Singapura, tapi kita diikat dengan akidah Islamiah. Kita diikat dengan kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang sangat indah tu. Itu yang sangat indah. Jadi antara tanda kita sayang pada Rasulullah bukan saja kita berselawat, kita sebut, tapi tanda kita sayang ialah kita mengambil tahu tentang orang yang kita sayang itu. Do you love your son, your daughters? Sayang. Kita akan ambil tahu tentang dia. Ada orang yang dia ni minat pasukan bola. Ustaz minat pasukan mana tak? Ustaz tak minat bola. Waktu muda-muda dulu minat je lah. Aku Ustaz main juga. Main. Alhamdulillah. Ada orang minat pasukan bola. Pasukan mana tak? Liverpool. Presiden sokong Liverpool. Tapi baru ni kalah 4-3 bahaya. Ada orang dia minat pasukan bola. Ada orang minat pasukan, saya minat Barcelona. Ada orang minat MU, ada orang minat Real Madrid. Tak apalah. Dia saya nak bagi sebut contoh. Kita tahu pemain ini. Ada orang peminat bola, peminat pemain bola. Ada orang peminat artis, ada orang peminat pelakon. Dia ambil tahu. Ada orang dia bidang bisnes. Dia minat Robert Kiyosaki. Yang ni dia minat orang ni, dia study everything. Dia ambil tahu tentang. Dia boleh bagi tahu apa teori-teori orang bisnes kata. Okay, Kiyosaki sebut begini. Apa pun research apa tu. Ada orang minat macam ni, dia ambil tahu. Jadi kalau kita minat dan kasih tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita ambil tahu tentang beliau. I'm not sure ada satu buku yang menarik tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau boleh ada di setiap rumah kita, tahun 1970 something dibuat satu pertandingan di peringkat dunia tentang sejarah hidup biografi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di peringkat dunia. Satu competition dianjurkan di Mekah by Muslim World League, Rabitatul Alam Islami. Penyertaan ada ratusan dari Madinah, dari Mesir, dari India, dari Pakistan, dari seluruh dunia. Ada ratusan penyertaan. Pemenang this competition, pemenang dia dapat hadiah I think 100,000 rial Saudi tahun 1970-an. Yang juara itu agak-agaknya pemenang ini penulis dari negara mana? Yes. Dari India. Syekh Safiyur Rahman Mubarak Furi. Tahun 70. Buku ini dihantar dalam bahasa Urdu, translated to Arabic, dan sekarang itu menjadi silibus universiti di tanah Arab tentang biografi Rasulullah SAW, and was translated to English dengan tajuk The Seal Nectar. Saya Ar-Rahiqul Makhtum. Tajuk dia Ar-Rahiqul Makhtum. Saya nak syurkan. Nak syur ada dua ada kat sini buku tu Ustaz. Ada dua di sini. Ada. Belilah buku tersebut. Di mana? Langford Islamic Bookshop, Langford. Dekat je 7 minit dari sini. Oh, 45 minit, sorry. 7 minit naik flight. Islamic Book, Langford. Tajuknya
The Seal Nectar. Ibu-ibu belilah buku tu. Walaupun tak baca, anak kita baca nanti. The Seal, SEALED NECTAR. Dalam buku ini secara displaynya sangat baik daripada sebelum Rasulullah lahir ketika masih kanak-kanak. Ya. Suasana di Mekah ditindas, tekanan, minority, diseksa. Islam datang di Gua Hira, masuk Islam, hijrah di Madinah, perang Badar, perang Uhud, perang Ahzab. Subhanallah. Very good buku ni, The Seal Nectar. Bacalah. Ada masa I was told ada seorang akar dari Shah Alam, Selangor. He said, I went to Umrah Mekah. Dia nak buat umrah. Akak tu cerita, first 2 day dia selesaikan umrah, tiba-tiba dia, ialah aturan Allah, dia period. Dia tak boleh ke masjid, dia jangan duduk di hotel. Katanya dia habiskan masanya di bilik hotel, sehingga kat Hilton, dia pergi beli buku The Seal Nectar, menangis di bilik seorang-seorang membaca. Lagi dia baca, lagi dia minat, lagi nak sambung tentang the life of our Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ambil tahu. Kita minat main bola, kita minat artis, kita ambil tahu. Oh dia begini, oh tahu. Bila sebut saja Lionel Messi, kita tahu this is from Brazil, now playing with Real Madrid. Oh tu pun ada, subhanallah, salah tu Ustaz. Argentina lah Ustaz, bukan Real Madrid, basah. So kalau saya sebut tentang Abu Ubaidah Al-Jarrah, betul tu Ustaz, betul lah. Kan? Sebab saya nak bagi satu kaedah lagi. Tanda kita menyayangi seseorang ialah kita menyayangi orang-orang yang disayangi oleh orang yang kita sayang itu. Kau pun tak faham. So, what are you talking about? When you love A, antara bukti, proof your love to A is you love those who A love. I'm not sure my English is my English is Shakespeare's English. Shakespeare. من تمام حب المحبوب أن يحب ما يحبه المحبوب. When we love A, we love B because A love B. Kita sayang kita punya isteri. Tanda kita sayang kita punya isteri, kita sayang orang-orang yang disayangi oleh isteri kita. Her mother, her father. So we love her father, we love her mother because we love her. So when you love our Prophet, you should love his companions. Tanda kita sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah kita mengenali Abu Bakar As-Siddiq. Kita sayang Abu Bakar, sayang Umar. Kita baca sejarahnya, memang mereka adalah contoh. Dan berada di Perth ini, saya berada di tempat yang Muslim minority. Subhanallah, kalau baca sejarah Nabi Muhammad when he was in Mecca, itulah suasana minority. Mereka sedikit, tetapi mereka sangat kuat kerana their relationship, brotherhood. Mereka diikat dengan kasih sayang macam kita hari ini lah diikat. Ini tidak ada, sebab barangkali tidak ada hubungan kekeluargaan, tapi atas nama Islam, atas nama kasih pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ni bawa air, yang ni bawa kuih, yang ni bawa bekas, masing-masing buat kerja masing-masing. Alhamdulillah. Dan inilah yang berlaku kepada para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita ada masjid, kita ada
tempat untuk kita gather. Umat Islam di negara lain, mungkin di Korea, mungkin di Jepun, tidak ada yang ada, tapi tak semuanya yang ada. Ya, tapi kita sudah ada tempat. Tinggalnya sedikit sacrifice dari segi masa. Untuk bayangkan kalau kita mungkin kita tak mampu nak buat apa-apa, tapi kita tolong. Ada orang yang boleh jadi imam, dia punya sacrifice masanya imamkan solat. Ada yang boleh teach about Islam, teach how to recite Quran, itu yang dia boleh. Itulah dia punya sumbangan untuk masjid. Ada yang alhamdulillah barangkali Allah bagi rezeki, dia boleh buat bisnes, dia ada bisnes, Allah bagi kelebihan dari segi harta, dia sumbang hartanya. Ada orang yang ada skill memasak, dia tolong masak untuk masjid bila ada function. Ada orang tak pandai masak, dia pandai IT, dia buat promotion. Ada yang tak pandai IT, tak pandai masak, dia tolong basuh tinggal. Ada yang tak pandai basuh, dia tolong makan. Makan pun tak tahu. Ayat tu kita baca Yasin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. What I have done for my Islam, paling kurang kita I want to do something untuk masjid. Buat sesuatu. Mungkin kita tak mampu nak hadir setiap waktu solat, kita bekerja, ya, mungkin tak mampu. Tapi I want to do something untuk masjid. That akan menjadi modal yang di hari akhirat nanti I boleh cakap I did something to prove my love to you, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa? Oh, itu ikan. Silang. Saya bila semua orang tengok, saya pun nak tengok. Saya just nak sebut satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sudah tadi baru buka timah tu. So saya nak sebut satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mungkin boleh menjadi sedikit bekalan dalam kehidupan tuan-tuan yang hadir ini. Saya nak baca sepotong hadis Rasulullah SAW yang kalau ia menjadi prinsip dalam hidup kita, insya-Allah kita boleh face the problem, to know what to do bila ada masalah, bila ada nikmat. Saya seronok mana-mana tempat saya pergi ceramah, kalau ada jemaah wanita ladies. Sebab apa? Sebab orang perempuan dia suka ambil nota. So kita motivated, bagi semangat. Orang lelaki biasanya dia terus hafal. So saya nak baca satu hadis dulu. Pada yang nak tulis, boleh tulis makna hadis itu. Hadisnya berbunyi, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra syakara fa kana khairan lah, wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan lah. Tak sempat nak salin kita. Tak apa, itu in Arabic, saya bagi bahasa Melayunya. Saya bagi makna dulu, nanti kita break sikit. Sangat menakjub, maksudnya Rasulullah bersabda, maksudnya sangat menakjubkan keadaan orang mukmin. Orang mukmin menakjubkan, amazing. Amazing apa? Keadaan orang mukmin, kehidupan orang mukmin. Tuhan. Baik. Sesungguhnya setiap perkara yang berlaku dalam hidupnya membawa kebaikan. Itu tulisan
tulisan Rumi ke Jawi ke dia? Ha? Rumi. Page 27. Sekali lagi saya ulang. Sesungguhnya keadaan orang mukmin apa tadi? Menakjubkan. Sesungguhnya keadaan orang mukmin semuanya membawa kebaikan, membawa pahala. Ini poin. Sambung sekiranya mendapat nikmat, ia bersyukur. Syukur dapat pahala. Sekiranya terkena musibah, problem, malapetaka, ia sabar. Sabar pun dapat pahala. Ringkasan, okey habis. Itu maksud hadis ni. Ringkasannya apa dia? Syukur, dapat nikmat, syukur, kena musibah, sabar. Sekali lagi, dapat nikmat, cuba sebut, dapat nikmat, syukur. Nanti dulu, jangan semua ikut saya. Semangat. Dapat nikmat, ikut saya, jangan jawab syukur lagi. Advance. Ikut saya. Dapat nikmat, syukur. Kena musibah, sabar. So, both situation you dapat pahala. Sekali lagi. Dapat nikmat, syukur. Jawab syukur. Sabar. Dapat nikmat, syukur. Kena musibah, sabar. Dapat nikmat, sabar. Bagus, yang salah jangan ikut. Dapat nikmat kita, kena musibah kita, either or. So what else dalam hidup ini? Sekarang kita apply kaedah. Badan sihat, just jawab syukur ataupun sabar. Sekarang ni kita nak apply. Badan sihat, tak macam ni. Now you just sambung syukur or sabar. Bisnes untung, you make profit, sabar ke syukur? Kaki lutut, sabar. Kan? Dapat cucu sulung, syukur. Alhamdulillah. Cucu demam, sabar. Senang kita sabar. Kalau ini boleh jadi prinsip dalam hidup, you always ingat Allah. Bisnes dapat untung, profit kita, Auzubillah, partner bisnes tipu kita, maka kita sabar. Anak exam, your son, your daughter got flying colors, kita syukur. Apply masuk asrama penuh. Ini ada ke asrama penuh? Tak ada tak istilah tu. Asrama penuh tahu? Boarding school. Asrama penuh. Boarding school. Apply. Dah apply, tak dapat. Macam mana? Sabar. Dia silap juga sebab dia mohon asrama penuh. Dah penuh dah. Kan? Kita lah yang belum penuh kan? Kat Malaysia yang fully sponsored asrama we call asrama penuh. So dia apply tak dapat. Patutnya apply yang tak penuh lagi lah. Tak apalah. Okey. Satu soalan penting. Mana yang lebih susah? Sabar atau syukur? Sabar. No, tak nak jawapan dua-dua. A or B? Sabar. Yang susah, lebih susah antara dua. Syukur. Ada jawab sabar, ada jawab syukur. Ini khilaf ulama Perth. Okeylah, nak tahu sabar dan syukur mana yang lebih susah.
Mana lebih sedikit? Orang sabar ke orang syukur? Syukur. Allah tadi tu min ibadiyas syakur. Allah sebut di dalam, tak apa, nanti dulu saya gini kita nak apply kaedah sekali lagi. Kita nak tahu mana yang lebih susah, which one is berat untuk dilaksanakan, sabar atau syukur. Macam ni ya, dalam masjid ni ada yang 40 years old, 50 years old, 60. Saya ambil tengah lah, 40 years old. So just for example, kita hidup 40 tahun. Every day in the morning kita wake up, boleh masuk tandas, buang air besar, buang air kecil. Berapa kali ketika keluar toilet kita keluar tandas, Alhamdulillah, ingat Allah. 40 tahun kita hidup, kita masuk tandas every morning, keluar tandas kita ingat Allah. Alhamdulillah, sebut nama Allah. Ia ingat Allah je bila? Bila kena batu karang sembelih dalam tandas, Allah, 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 Allah. Maknanya ketika sembelih dia sabar, dia ingat Allah. Allah, Allah, Allah. Masa sehat dia syukur tak? Ingat Allah tak? So which one is harder? Mana yang lebih susah? Syukur. Susah untuk bersyukur atau lebih susah untuk jadi orang yang sabar? Syukur. Dah nampak clue kan? Ketika you ada masalah dalam bisnes, datang kat masjid panjang, dia doa, ingat Allah, Allah, sabar, you ujar Allah. Masa ada masalah dalam bisnes kat tempat kerja. Tapi bila dapat untung, everything okay, small, berapa kali kita datang masjid sujud syukur? Ya Allah. Bila ada masalah, kita datang, kita sabar. Allah, Allah nak uji aku ni. Tapi bila dapat nikmat, ya Allah, banyaknya nikmat kau beri padaku, ya Allah. Oh lain lama dah niat, aku dah dapat resident. Apa dia panggil? Citizenship. Citizen. Jadi Allah sebut dalam Al-Quran, wa qalilun min ibadiyas syakur. Hanya sedikit di kalangan hamba-Ku yang benar-benar bersyukur. So jadi orang yang bersyukur. Benarnya saya nampak duduk di Perth ni banyak kemudahan, banyak nikmat, banyak welfare-nya. Bahkan untuk beramal dengan agama pun banyak. Bersyukurlah. Bersyukur. Jangan kita nak tunggu datang gempa bumi, datang tsunami, datang masalah. Sabar, sabar. Sebab itu ada kalanya dalam hidup ini musibah, ada kalanya ia menjadi a gift from Allah. Allah bagi musibah sebab Allah nak tarik kita supaya ingat dia. Masa anak cucu kita sihat, baik-baik, tapi Allah uji, warded, admitted, pasal buat operate, kita jadi, ya Allah, sembuhkan cucuku. Musibah itu hadir, Allah nak tarik kita dekat kepada dia. Ada kalanya dalam bisnes kita dah naik, tak ingat Allah, enjoy. Pak, jatuh sikit. Ya Allah, itu tanda Allah nak tarik kita supaya kita dekat kat dia. Tapi ada orang ketika jatuh dia ingat Allah, naik dia lupa balik. Imannya chip small, you know? Sekejap ada, sekejap tak ada. Allah sayang. Sebab tu kalau kita pegang pada prinsip hadis ini, maka selamat. Sebab bila ada masalah, dia sabar, dia ingat Allah. Bila dia dapat nikmat, dia syukur, dia ingat Allah. Dalam hidup ni, orang kaya ada masalah tak? Ada. Orang miskin ada masalah tak? Ada juga. Orang bujang ada masalah tak? Orang yang dah kahwin ada masalah tak? Orang yang kahwin lagi
Itu lagi banyak masalah lah. Sesiapa yang ada satu je yang tak ada masalah. Siapa? Orang gila. Orang gila tak ada masalah. Sebab jadi tak ada masalah. The life is about to solve the problem. Tak ada masalah itu hadir. Hikmahnya bila kita pegang syukur dan sabar, alhamdulillah, kita akan hadapi masalah itu dengan penuh ketenangan. Oh, tadi hadis. Boleh ingat tak hadis ni? Tak boleh ingat hadis panjang lah. Cuma ingat dapat nikmat syukur. Kena musibah, cuma sikit lagi. What is syukur and what is sabar? Saya sebenarnya sedang tengah excited sikit my first book, buku sulung saya baca. Saya menulis dalam majalah Solusi yang Telaga Biru punya tu. So I have a column hadis. Jadi every month saya akan tulis satu hadis dalam buku tersebut, dalam majalah tu, the 2 years. Jadi pihak Telaga Biru dan Hazan kata ada request kolom hadis saya tu untuk dibukukan. Jadi lahirlah buku 20 checklist akhlak. Checklist. Actually 20 hadis Rasulullah yang kita compile daripada monthly punya penulisan jadi satu buku. Alhamdulillah, antara best seller di Malaysia dijual buku ni untuk tahun 2016. So saya tengah semangat sikit baca buku ni. Jadi cuma sikit lagi. What is sabar? What is syukur? Syukur kita kena ada 3 perkara. From your heart, daripada hati. Dalam hati kita terdetik ini dari Allah. Rezeki Allah bagi aku. Aku dapat meletak kat sini, aku dapat kerja, aku dapat bisnes, kereta aku, telefon aku. Hati terdetik ini dari Allah. Satu. Yang kedua, disebut di mulut. Sebut apa? Alhamdulillah. Atau sebut syukur. Alhamdulillah, bersyukur. 2. Dia kata berapa tadi kalau syukur? 3 kan? Yang pertama apa? From your heart. Daripada dalam hati kita. Detik. Oh, lahir cucu aku sehat. Alhamdulillah. Oh, rumah. Oh, hati. Mulut pun sebut. Alhamdulillah. Tak syukur lagi. Dia kena ada yang ketiga. Apa dia yang ketiga? Menggunakan nikmat itu untuk keredaan Allah. Gunalah nikmat. Dia dapat nikmat kereta, beli. Okey, dapat beli kereta ni. Allah yang buka rezeki. Allah yang gerakkan aku sehingga dapat beli. Allah yang gerakkan sehingga loan pun lulus. Kat sini ada loan. Beli kereta pakai loan. Dia beli cash semua. Allah yang lorongkan aku boleh hati kita. Ada orang apply loan tak lulus, kan? Tak layak. Allah buka semua pintu rezeki. Hati, mulut sebut alhamdulillah. Yang ketiga, gunalah kereta itu untuk cari rezeki, untuk bawa family holiday, untuk datang masjid, untuk bantu orang. Itu orang yang bersyukur. Senang. Kesihatan. Kita sehat. Kesihatan kita ni siapa yang bagi? Allah. Tak sihat mana Ustaz? Nak duduk atas kursi Ustaz, nak duduk bawah sakit lutut Ustaz. Kita alhamdulillah dapat duduk kat kursi. Ada yang terlentang di rumah tak bangun, ada tak? Ada. At our age, pada usia kita dapat hati datang. Nak tengok Ustaz, pernah tengok kat dalam TV, nak tengok live. Nampak gelap macam Bangla ni kan. Kat TV nampak putih, kat TV ada bedak. Mana tak ada bedak, gelap sikit. Ada yang terlentang tak boleh bangun kat rumah, tapi kita stay, Allah bagi aku. Dan ada yang nak hadir hari ni tapi ada problem, kereta rosak, tak sihat. Allah choose us to attend. Boleh hadir kat sini. Syukur Allah bagi aku, Allah bagi sihat. Guna nikmat itu untuk keredaan Allah. Nikmat sihat yang masih ada ni, jaga
solat, nikmat kat isteri, kat suami, cari rezeki, gunalah nikmat itu. Baru itu orang yang benar-benar bersyukur. Tapi hanya sedikit orang yang betul-betul bersyukur. Satu hari Sayyidina Umar Al-Khattab sedang tawaf kat Kaabah. Sedang tawaf. Lalu Sayyidina Umar dengar seorang Badui. Badui apa? Badui? Aborigin ke apa? Orang asli. Itu orang asli. Ini orang Badui itu orang pada pasti. Dia masih Islam kan? Tapi Badui itu duduk kat Kaabah. Badui itu berdoa, Allahumma ja'alni minal qalil. Ya Allah, jadikan aku di kalangan yang sedikit. Sedikit ya Allah, jadikan aku di kalangan yang sedikit. Dia Umar dengar dia doa. Dia Umar ditanya, semua orang minta banyak, bahaya minta sedikit. Lalu Badui ini berkata, wahai Umar, bukankah Allah berfirman di dalam Al-Quran hanya sedikit yang betul-betul bersyukur? Allah sebutlah, so aku minta untuk jadi di kalangan yang sedikit itu. Moga-moga kita yang sedikit ini berapa persen daripada penduduk Perth, penduduk Australia. Moga-moga kita yang sedikit ini di kalangan yang bersyukur itu. Amin. Yang menggunakan nikmat sehat boleh datang, nikmat masa boleh datang, nikmat kenderaan boleh datang ke masjid. Bagi sedikit tanda cinta kita pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syukur. Sabar dia kena ada dua. Bagi kita cerita tentang either or tadi, sabar ataupun syukur. Sabar ataupun syukur. Sabar ada dua. Sabar bila tadi? Bila kena sabar ketika musibah. So, yang pertama, hati kita faham ini dari Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Reverse kereta, pak langgar pagar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi, banyak ni berlaku dengan izin Allah. Yang pertama, apa saja musibah, anak sakit, rumah terbakar, bisnes, masalah, sakit apa, inna ya Allah, dengan izin Allah. Everything dengan izin Allah. Dan yang kedua, solve the problem. Hadap masalah itu dah selesaikan. Itu orang yang sabar. Pakcik, kenapa tak bayar yuran sekolah anak? Tak kerja. Kenapa tak kerja? Sakit. Kenapa sakit? Tak tahu ubat ke? Tak makan. Kenapa? Sabar. Sabar. Kenapa sabar? Yelah, ini dari Allah. Ya. Dua, sabar. You kena faham ini dari Allah. Tapi you kena hadap masalah itu. Face the problem. Apa? Cari duit itu, cari ubat, cari doktor. Kenapa Ustaz cakap